Welcome to Blind Date Guys. Rules dia, perempuan tu akan tanya 6 soalan untuk lelaki. Kalau perempuan tu tak suka dengan jawapan lelaki tu, perempuan tu akan eliminate lelaki tu keluar. So next round dia tak ada. Dan siapa yang terakhir survive, dia lah pemenangnya. So let's go. Wei, push. Tengah, senang kau tengah. Aku nombor 3. Aduh. Aku nombor 2. Aku nombor 2. Ah, pergi lah, pergi last. Dia memang macam ni tengok. Tak ada siapa dah nombor 1. Aku anak nombor 5. Apa ke Zack? Tak ada siapa dah nombor 1. Aku salah satu favorite nombor 1. Nombor 2. Nombor 4. So, hi guys, welcome back to Sauce Squad. So, yes, kita nombor 6 je hari ni. Seorang lagi sakit. So, welcome to Blind Date. Yeay! Bak sini, perempuan yang bertuah tu. Tunggu. Hello. Oh my god. Apa ni? Assalamualaikum. Wey, Nora Dennis bro. Mulut. Okay, Dennis dah masuk. Dah buka ke? Boleh kak? Wah! Betul tadi? Alright. Hai. Nama saya Ishira. Berasal daripada Shah Alam Selangor. Oh, Shah Alam. Orang Kedah kan? Bukan. Shah Alam kat Kedah. Tahu? Shah Alam kat Kedah, dia dah tukar dah. Orang. Itu undi-undi dah tukar. Dah. Boleh start tanya soalan? Boleh. Sini, soalan yang pertama. Okey, kalau diberi pilihan, apakah pekerjaan idaman yang awak nak buat? Mula daripada nombor 1. Saya, kerja idaman saya, saya nak memenuhi kerja awak. Apa saja awak buat, saya akan penuhi. Oh. Support dah. Abang Gizan nak kerja kan? Pandai mencuba ya. Nak Abang Gizan nak kerja kan? Tak, bukan kerja lah. Bukanlah kerja kan? Oh, okay. Nak memenuhi. Okey. Apa gua ni? Wah. Okey, seterusnya nombor 2. Saya nak jadi architect. Wow. Sebab. Sebab senang nanti saya nak design rumah kita. Okey, nombor 3. Saya nak jadi penangkap buaya. Ush. Supaya awak tak jumpa buaya-buaya darat dekat. Okey. Baik. Okey, nombor 4. Saya kan. Okey, saya nombor 4. Okey, kalau saya kalau boleh saya nak kerja. Memang saya memang demand sikit kerja lah. Saya nak kerja jadi pencacah najis. Kenapa? Kerja. Jauh apa yang demand sangat tu? Tak, sebab kerja tu macam, dia macam kita tolong orang. Kerja mulia kan? Kalau orang tak nak buat, siapa yang nak buat? Betul. Saya yang buat benda tu. Wey, ini one in a million tau. So saya macam semua kerja saya boleh buat lah. Tak memilih. Lelaki memilih. Tadi demand eh? Okay, nombor 5. Saya simple je pekerjaan saya. Saya nak jadi abang postman. Abang postman. Sebab saya dapat tengok muka awak yang tak make up. Sebab awak ambil pasal. Okey tak? Tapi kau contoh kalau abang postman JNT datang, kau sempat nak mandi ke apa mana? Ada kau giam tu. Kelicap, kau nak tengok banyak perempuan lagi yang tak make up. Boleh tangkap lah. Okay, yang last sekali. Okay, saya yang terakhir. Kalau saya nak kerja, bekerja sendiri. Sebab dalam masa yang sama, saya ada banyak masa nak buat, nak menolong daripada segi orang, kebajikan orang-orang yang berada terbiar kat tepi jalan semua. Undi lalu keliling. Ya saya. Okey betul lah. Macam okey datuk. So kerja nombor 6 YB. Tapi jangan jawab yang tu dulu sebab perempuan suka big boy dulu. Tak apa. Jawapan. Okey. Okey. Macam saya memang bad lah. Nombor 4 memang bad.
Buat baru pakai sampai ni. Okey. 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 Asal tak nak eh benda tu bagus apa? Sila. On the video kau orang. Sila. Elok ah jadi buaya. Mengkau lah. Lain kali. Lain kali jadi ni angkat ngadi. Okey. Hai. Saya Rusdan. Umur 48. So, menyesal tak keluarkan saya? Tak. Eh, buaya darat semua pergi. Aku expect. Aku baju pun dah macam kan buaya. Warna hijau. So, yeah. So, dia berjaya tangkap buaya yang sebenar. Okay, soalan kedua. Apa yang membuatkan awak rasa diri awak unik? Yang pertama? Yang pertama. Yang membuatkan diri saya unik. Saya penyambar orangnya. Kalau awak marah, saya takkan marah balik. Saya akan cuba dengar apa yang awak akan cakap. Dan lagi saya... awak kena kenal saya dululah. Awak jangan keluarkan saya lah. Bola awak tahu saya unik. Itu minta tu lah. Macam tu. Siap request tau. Itu je. Oh, dia. Okay, nombor dua. Nombor dua, okay. Saya unik pasal saya. Saya pandai nyanyi. Saya pandai nyanyi. Kalau awak ambil saya, maybe setiap malam sebelum awak nak tidur lena, saya akan nyanyi kat awak lagu juga. Cik nyanyi sikit lagu. Cik nyanyi sikit, nyanyi sikit. Aku dah tahu siapa yang keluar. Memang tak tidur. Sedap ni suara aku. Memang leader punya. Okay, nombor ketiga. Nombor empat, sorry. Nombor empat. So, saya nombor empat. Okay, bagi saya tak ada keunikan sangat. Tapi, saya memang unik. Dia sebab saya ni, kalau saya buat buat benda yang orang biasa tak buat. Contohnya kalau makan guna tangan. Saya makan guna kaki. Kerja. Makan guna kaki, jalan guna tangan. Betul tu unik. Kau jerangkong tu pula. Bagi pejabat, tangan kaki lah bukan tangan. Bernafas kaki. Macam mana aku boleh kalah dengan dia? Dia pencacat najis, Mat. Tapi tak apa. Sebab saya unik. Najis pun saya angkat guna kaki. Tak angkat guna tangan. So macam itulah, saya naik motor pun pulang throttle guna kaki. Tukar gear guna tangan. Macam ni bagus. Macam itulah. Pening. Saya tak ada yang unik sangat. Biasa je lah tu biasa. Tapi unik. Okay, unik. So kalau contoh nanti dia nak suap awak, dia suap pakai kaki. Okay. Unik lah. Right. Unik kan? Sangat unik. Saya terbalik masa saya suap. Okay. Nombor lima? Saya unicorn. Okay, tak, gurau. Saya ni tak adalah keunikan apa-apa pun. Saya ni tak adalah lebih macam apa? Unik ni kita lebih pada orang lah kan? University. So, saya tak lebih lah pada orang. Tapi saya hanya mampu janji saya akan bagi yang terbaik untuk awak lah. Okay, nombor enam? Okey, nombor enam. Saya, apa yang uniknya, saya ni suka bekerja keras. Kerja dia keras. Dia keras. Saya jenis soft spoken. Kau tak keras lah mana? Cakap elok-elok. Itulah saya. Unik kan? Tak, macam tak. Unik. Sebab muka kau kat Malaysia tak ada. Sorry tu, tak macam muka unik lah. Muka Europe tu dia. Betul. Tak habis cakap. Dunia. Europe. Muka Europe ni. Kau tengok mata biru. Okay. Arnold Schwarzenegger. American. Turki ni.
Turki, muka Turki. Agak-agak lah muka mesti, mesti tak sabar kan. Muka macam potato. Mesti lah, mesti tak sabar nak tengok muka Europe macam mana. Macam mana dia lagi? Okay, siapa yang awak nak singkir? Saya nak singkirkan yang... Nombor 4 kot. Macam najis. Jawapan dia yang... Makan pakai kaki? Makan pakai kaki. Kau memang terbaik, Roman. Kau memang terbalik. Ni, aduh, ni. Kau bayangkan macam ni dia genggam nasi tu nak suap. Okay. Dia pakai dua kaki je. Oh, boleh dapat. Aku nak kena jalan guna tangan ni. Sekejap, sabar sekejap. Sabar. Kau merangkak tu. Man, buatlah. Buktikan lah. Buktikan. Ush. Hai. Okay, saya... saya pergi guna kaki. Untuk awak. So, menyesal tak? Menyesal lah, menyesal. Menyesal lah sikit. Tapi, tapi benda dah menyesal kan? Dah tak boleh buat apa? Betul. Dah tak pasal buat kaki. Dah. Jangan duduk. Soalan yang ketiga. Okay, kalau tengok wayang, cerita apa yang awak nak bawa saya tengok dan kenapa? Yang pertama? Yang pertama, saya. Kalau pergi kita pergi wayang, cerita apa kita nak tengok dan kenapa? Saya tak kisah cerita apa pun, genre apa. Yang penting awak happy. Oh, betul-betul. Kalau awak happy. Kalau nak tengok cerita hantu, okey, saya okey je. So, kalau awak terkejut, awak takut dia, tak, itu contoh. Ambil kesempitan. Tadi saya bawa selimut untuk awak, so berlapis. Dan kalau awak nak tengok cerita romantik pun, saya boleh je. Saya okey je. Roman? Romance. Oh, romance. Ada tik kat belakang. Okey, seterusnya nombor 2. Saya nak bawa awak tengok Barbie. Sebab saya boleh jadi Barbie, awak jadi Ken. Terbalik. Tak, kita buat something unik. Kita buat unik. Kau kata unik tadi. Kau memang nak jadi Barbie ke? Salah. Barbie. Aku dia dah pendek. Dia bar with raw. Raw. Bar. So kita enjoy tengok Barbie. So Barbie je lah kau tengok. So, hi Ken. Macam lain tak boleh lah. Dan Barbie keluar ni. Barbie. Okay, nombor 5. Saya nak ajak tengok kartun. Jangan, wayang. Kartun? Wayang kartun. Oh, animation. Tengok yang kids ni, tengok yang tu lah. Cerita apa tau? Sebab apa tau? Sebab supaya kita dah rehearsal untuk anak kita nanti. Ini anak kau, kena tengok kau ni. Tak rehearsal lah, cerita ni sesuai tak untuk kanak-kanak. So biar aku tengok dulu. Betul lah. Ciri-ciri daddy lah, cici raya. Ciri daddy lah. Daddy cap. Cepelik pula ayat tu apa? Daddy cap. Tak, terus-terus kan. Ada. Macam tak hidup. Okey, seterusnya nombor 6. Okey, seterusnya nombor 6. Okey, kalau saya nombor 6, saya nak tengok cerita aksi. Uish. Action. Baru ganas lah. Saya suka cerita fighting macam gitu. So nampak so spoken tu. So spoken dalam hati, Mat. So spoken tapi luar ganas lah. Luar ganas. Uish. Oh, Europe kan? Ini macam muka-muka gangster, cakap lembut-lembut. Bayangkan macam mana. Vibe mafia lah. Okay. Saya nak singkirkan yang anime tadi tu. Kartun. Kartun. Kau anak-anak kau lagi. Anak-anak kau nak singkir lemak ni. Kartun tu. Animation. Animarcy. Cakap dah bawa-bawa boy ke? Kenapa awak reject saya? Kenapa awak tak nak tengok animation dengan saya? Tak, saya tak suka animation. Tapi awak suka saya kan? So awak menyesal tak keluarkan saya?
Menyesal lah juga. Aku dia cakap tak buat. Muka ganas dia kata. Bang, kau tak tidur lagi, muka kau parah. Kalau dia tak tengok muka kau ni. Sopar menyesal tak singkirkan yang lain-lain? Adalah, rasa menyesal sikit. Haa, tu lah. Takpe, takpe. Ada, ada muka Europe lagi. Mesti kena terkejut gila ni. Aku tak tahu macam ni ending dia balik. Okay, soalan nombor 4. Fashion apa yang awak suka perempuan pakai? Nombor 1. Tak ready. Perempuan pakai fashion apa? Apa saja asalkan menuntut syariah. Patuh syariah. Patuh syariah. Menuntut aurat. Menuntut aur. Oh, that's good, you know. Tengok apa tu? Cari sama kau sepindik tu. Pakai sepindik tapi pakai sorotai. Itu je lah. Okay, nombor 2. Macam saya, kalau dari segi fashion, saya tak kisah. Sebab bagi saya, itu adalah arts untuk seseorang punya personal punya ni. So tak kisah dia nak pakai pakaian macam mana pun, tapi at least tu aurat lah, tu je lah. Fashion juga, aurat tu lah. Macam tu lah. Saya tak nak alang lah. Tapi as long as dia pandai untuk fashion, pakai pakaian yang ni, confirm nice punya. Sebab sekarang pun orang dah pandai fashion, betul lah kan? Betul? Jawapan TikTok. Ustaz. Saya nombor 6, saya... Belum lagi? Dia tak tanya lagi? Okey, nombor 6. Nombor 6, saya tak kisah asalkan dia selesa untuk aurat. Saya ikut apa yang dia rasa dia okey. Kalau macam contohnya, kalau macam tu agak berlebihan, tak apa, slow-slow dia boleh ubah benda tu. Abianlah. Kalau contoh dia berlebihan, maksudnya berlebihan? Tak, dia berlebihan kain dia ke? Belebihan. Bela buaya ke? Bukan. Buaya aku yang kena. Okey. Tangkap buaya. Okey, jawapan lebih kurang semua. Blessing, no blessing. Sama je. Ini keluarkan je mana-mana. Ini semua menipu kan. So keluarkan nombor 4 ada lagi, kita keluarkan nombor 4. Okey, siapa yang anda nak singkirkan? Susah sikit lah yang kali ni punya sebab soalan lebih kurang. So kita pick je eh. Random lah, spin. Random eh. Dah beli lah. Yang... yang kedua. Dua? Yang dua lah. Cincang boleh lah. Siapa yang nak singkirkan Euro? Nombor 2. Kau memang art lah. Kau memang art lah. Wih, menyesal Mike dia keluar. Kau tahu I am Turkey, right? Aku dengar. Tunggu. Haa. Apa tu kejut dia? Hanya saya, menyesal lah keluar kat sini. Menyesal lah. Dia punya menyesal betul. Haa. Itulah. Tak, susah lah. Patutnya keluar. Patutnya keluarkan kan Euro punya. Oh, tengok ke Euro macam ni. Okay. Oh, saya dah berjawab lagi lah. Tak ada? Jadi ni tu lah. Asal lah tu lah. Perdentuan. Last. Final. Itulah untungnya. Siapa yang paling padu? Nombor 1 dengan nombor 6. Next question. Nombor 5 yang terakhir. Kalau saya jadi girlfriend awak, aktiviti apa yang awak nak ajak saya buat bersama? Tapi nombor 5 dah keluar. Itu soalan nombor 5. Oh, soalan nombor 5. Kau ni kenapa? Nombor 1. Kalau awak jadi girlfriend saya, apa aktiviti pertama kita akan buat? Ada je soalan. Aktiviti pertama. Saya bawa awak pergi piknik. Wah, pening. Tapi tak pening ke? Sebab nanti kan tu pening. Itu pening. Okey. Sebab kenapa pergi piknik? Sebab piknik kita buatlah aktiviti apa-apa. Lepas tu makan.
tepi pantai, tepi kasih ke, at least kita boleh mengenali lagi kan. Oh. Untuk luang masa bersama. Oh, to have a conversation together lah. Ya, ya, ya. Lepas tu kita bawa lah puzzle kan, kita main lah sama-sama. Main puzzle? Main puzzle. Main puzzle. Untuk mencekapkan minda. Oh, yang frame tu, yang frame tu. Pin kat tangan tu lekat, lepas tu tulis apa. Lepas tu best kan? Ya, comel tu. Lepas tu main latu-latu. Latu-latu? Ketak, ketak, ketak. Eh, okey kan? Tak. Apa? Bunyi tu datang macam tu kan? Korang puja aku macam eh. Tak jelas. Okey, tambah latu-latu. Komen, komen, komen. Okey, okey, kita bagi nombor 6. Okey, nombor 6. Kalau saya, kalau awak jadi kawan saya tu pergi date eh. Kita date lah kereta je lah. Hei, hei, hei. Lah! Kau bawa Asia lah. No! Dating, aktiviti, aktiviti. Sebab aktiviti kita nak aktiviti dalam kereta. Aktiviti nak bersembang je. Oh, dalam kereta sembang je. Kalau nak keluar pergi kedai makan, nak kena keluar makan lagi. Oh, betul. Beri minyak? Tak, tak apa. Minyak aircon je. Kalau nak pergi tengok, nak dating pergi tengok wayang, nak kena keluar duit wayang lagi. Aduh. Apa ni Europe? Dating lah kereta. Itu style Europe kot. Style Europe je duduk dalam kereta, berlengkap. Let not drive. Giling, giling, giling. Pakai kereta tepi tasik, buka tingkap. Cukup. Giling. Itu kalau ada orang ketuk tingkap je ni? Kita buka tingkap. Apa pandai dia? Kau buka tingkap, kau sokok. Baik kau pergi tepi Abang Gazet dengan pinggir. Dia sebut nama. Oh, eh, tak, tak, bukan. Eh, tapi kalau boleh. Kalau boleh simpan lah nombor 6 ni. Dia mulut dia cakap gitu. Serius. Dia baik. Janganlah kata kan. Tolonglah nak tengok kat nombor 6 ni menang. Tengok nombor 6. Saya stay Europe. Europe sejuk. Buka tingkap. Iyalah. Iyalah. Aduh, UiTM Europe ah. Saya rasa saya nak singkirkan yang... Tapi biar fikir betul-betul eh. Jangan singkir nombor 6. Yang ni memang dah fikir betul-betul. Okey, masak-masak. Dah masak-masak dah. Sebab benda ni antara hidup dan mati. Ha. Oh. Masak goreng. Masak-masak dah. Okey, saya dah fikir yang kedua tu. Ha? Kedua dah keluar? Tak, yang jawapan yang kedua tadi tu. Kereta. 6. Ha, nombor 6. Ya, nombor 6. Dia tak nak dia lagi kereta. Ya, sayang. Yalah, lu first date dah ajak dalam kereta. Nampak macam laki first date. Kenapa? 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 Okay, sebab first date takkanlah nak lipat dalam kereta je. Macam bosannya. Kenapa tak pergi tempat lain, buat aktiviti lain ke? Berkira, berkira. Tengok wayang pun tak nak. Berkira, sangatlah. Tak ada dia sebab. Dah first date kot, takkanlah berkira. Saya rasa sebab first date dia, dia nak bawa macam tu, nak tengok sama ada awak boleh dengan dia ke tak. So esok tu kalau keluar, dia bawa pergi five star. Kantoi lah. Mungkin dia takut awak dia nampak. Tapi bukan kalau first date tu, orang nak bagi the best. Ha. Tadi sebab time date tu payment tak masuk lagi. Tengah selo. Pergi jumpa, pergi jumpa. Tengok mesti confirm. Mesti menyesal gila ni. Confirm menang. Muka Europe ni. Hai. Biasa date dalam kereta cukup ah eh. Nyesal lah keluar ni. Lama fikir. Tak payah lah. Tak payah. Okay? Tak. Okay lah, menyesal lah. Menyesal. Tapi tu lah, kena tukar kot yang date tu. Kena cari tempat yang best sikit. Apalah, depan dia genting lah. Tapi pakai kena kereta kak. Tapi pada muka dia lah. Kau dengar aku cakap apa? Luke dia kata dia nak pergi genting. Tapi dia ulang kereta juga. Dah basi dah ayah lu. Nak pakai genting tu, dah basi dah. Sebab genting boleh pakai kereta kak. Okey jom bagi Abang Gazet jumpa dengan pilihannya. Oh, pilihannya guys. Okey, jom dia. Lain dia. Duduk Abang Gazet. Ah ni lah Abang punya. Hai. Hello. Boleh. Say you like. Nama saya Gamil. So kalau kita nak piknik ni, awak nak piknik kat mana? Nak piknik tepi pantai. Tepi pantai. Sebab saya suka pantai. Pantai. Okay. Tapi saya tak pergi seorang tau. Kita tak pergi seorang. Okay, kita pergi berapa orang? Kita pergi seorang. Weh, kita pergi piknik weh. Kita pergi piknik orang ramai. Okay, terima kasih.
So guys, itulah dia guys untuk video pada kali ini guys daripada Sosquad. Yes, aku harap korang enjoy this video dan terima kasih juga kepada jemputan kita guys, iaitu nama, kenalkan diri. Inshira. Inshira, yes. You have to pick the name right. Patut aku keluar awal. Okay, so guys, jangan lupa subscribe, turn on button notification dekat bawah, like this video and jangan lupa follow semua rakan-rakan saya Adi Sosquad ni dan juga guest talent saya juga guys. And terima kasih juga dekat Bagan Tabir yang kerana kru-kru semua ramai kru ni. Ramai ni. Ramai. Yes. Terima kasih banyak-banyak. Thank you, thank you. Thank you. So yeah. Kau gaya apa? Kau gaya apa Ramlan? Ramlan. Ramlan yang gaya. Ramlan. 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 Tuan. Kru apa nama Ramlan? Kau jangan. Ramlan eh. Ada nama Ramlan kat bawah komen lagi. Someone father lah. Oh. Okay guys, so we see you guys next time in the next video. 1, 2, 3 Sosquad! Bye, peace. Assalamualaikum. Tiap kali kau rindu, hola bila perlu, aku tahu kau mahu. Hola bila perlu, tiap kali kau rindu.